ke pelancongan Terintiran. Ada sudah ini Bukit Garas tapi belum ada ini hiking. Ada ini Sungai Penataran di Melangkap tapi belum ada apa? Belum ada pelancongan di Melangkap itu. Sekarang di Melangkap pengusaha dia boleh dapat 30.000 40.000 satu bulan. Dulu ada pendapatan begitu. Orang Montoria barangkali boleh dapat 20.000 sudah satu bulan. Laksanakan maka besok pagi kampung Johor. Buat itu perlu kita rasa kalau terus kampung Johor dan besok pagi dan Homestay Pulau Garden adalah kita boleh mensuntikan tilapia yang mana ikan tilapia ini berharga 18 ringgit per kilo dan boleh bawa balik ataupun masak segelas dan boleh juga kita bagi makanan kepada ikan-ikan yang mana harga makanan untuk ikan itu adalah 2 ringgit per ekor. Oke, itu aja yang ada di package untuk di Pulau Garden. Oke, seterusnya untuk Nepunggung Litung Trail. Oke, untuk yang Nepunggung Litung Trail ini dikira hari kedua lah untuk selepas di menginap di Pulau Garden. Jadi iuran pemasukan ke Nepunggung Litung Trail ini dalam 80 ringgit per orang dan guide gaji guide adalah 100 ringgit. Guide boleh membawa kurang 5 orang lah. Jadi yang pertama sebelum memulakan perjalanan hiking ke Nepunggung Litung Trail ini, hikers akan breakfast di Pulau Garden dan menggunakan briefing tentang pendaftaran pada jam 5.30 sampai jam 6. Jadi kira-kira jam 6 mereka akan memulakan perjalanan mendaki 2 jam dan masa untuk perjalanan dari stasiun Baidu ke puncak akan mengambil kira-kira 5 hingga 8 jam mengikut speed hikers sebelah. Jadi sepanjang perjalanan mendaki ke puncak itu, jika hikers berdua mereka akan menemukan tumbuhan-tumbuhan eksotik seperti Acacia. Jadi itu akan mempengaruhi juga lah masa perjalanan mereka, sebab mungkin mereka lebar kan. Dan kira-kira 11.30 itu mereka akan sampai ke puncak dan di puncak itu mereka akan makan tengah hari serta melakukan aktiviti mereka seperti lomba dan rehat selama rasa sangat berpengalaman. Lancar, tidak masalah. Ya, lulus. Jadi cuma saya mau bagi cadangan 2 hari 1 malam itu kan untuk mereka yang tidak pergi hiking, untuk kampung lah, untuk jadi buat sedikit aktiviti untuk di kampung karena mereka itu tidak sehebat yang 8 jam ini. Bagi yang package 8 jam ini kan, kalau boleh saya cadang per malam 8 jam ini. Kalau kau bilang 8 jam, saya mungkin 12 jam. Dulu saya naik terus Madi, kalau pergi paling kan, paling pun 7-8 jam. Sekarang saya baru saya coba lebih daripada itu, double. Turun. Jadi kita buat package ini, package untuk orang yang kuat dan untuk orang yang tidak kuat. Jadi yang putih warna itu kan untuk orang yang tidak kuat, tapi bagi tambahan activity. Activity kampung itu yang untuk hiking itu kan, 5 itu kan, 8 terus balik. Tapi kalau yang untuk persiapan, hanya waktu terima hanya mereka dulu. Ini 8 jam, kamu boleh ke 8 jam. Kalau tidak boleh, saya nasihat kamu berenang. Supaya tambah lagi hasil untuk mereka. Jadi semua oke, terbaik. Tak bukan. Lulus kan? Ada persoalan mau tanya mengenai tanya sudah. Oh, ada persoalan. Oh, ya.
ini masa terbaik lah bagi saya terbaik. Kamu teruskan ke situ dan jadikan ke situ terbaik. Nggak tahu. Tapi kamu tak boleh sini. Kalau kamu bikin khusus. Kalau saya jadi seminar tutup mata sih. Lancar. Oke? Oke, untuk pemilihan pembentangan pada hari ini kami akan membentangkan aura Montoria untuk 2 hari 1 malam. Jadi di sini saya ingin memberi cerita sedikit sebanyak tentang aura Montoria. Sebenarnya Montoria berasal daripada sejenis nama tumbuhan yaitu Ponoriawan dalam bahasa Biskut. Jadi bila Ponoriawan lama-lama dipendekkan menjadi Montoria. Jadi Ponoriawan itu sebenarnya dia tumbuh di pesisir sungai dan dia sejenis tumbuhan yang berduri dan juga berbunga. Sekiranya dia apabila ia mengeluarkan bunga, dia akan membawa semua binatang-binatang datang ke tempat itu. Jadi itulah keunikan Ponoriawan. Jadi sekarang ini dia dinamakan sebagai Montoria, dipendekkan menjadi Montoria. Jadi aura itu diletakkan oleh pensyarah daripada UMS. Setelah dia masuk ke sana, UMS selalu datang ke aura Montoria di kampung saya untuk membuat research. Jadi apabila mereka datang ke Montoria, mereka katakan letakkan aura di depan Montoria sebab Montoria mempunyai aura tersendiri. Jadilah nama itu. Oke. Jadi untuk package yang Tuan pilih pada hari ini yaitu aura Montoria. Oke. Datang ke aura Montoria sebenarnya bukan sahaja kamu boleh cuci mata di sana, tapi cuci hati juga. Sebab pembayaran untuk ke aura Montoria sebenarnya kamu akan memberi sumbangan secara otomatis kepada pihak komuniti yang ada di kampung saya, memberi sumbangan secara otomatis kepada pihak sekolah melalui persatuan PABG, dan lagi satu memberi sumbangan kepada tempat-tempat atau pondok-pondok yang akan kita lalui nanti. Itu pun termasuk di dalam package yang akan kamu ambil nanti. Jadi itu adalah keistimewaan untuk datang ke aura Montoria. Jadi untuk package 2 hari 1 malam kami sediakan 4 package, yaitu package A, B, C, D, package A, B, C, dan D. Jadi untuk package A ini bayaran dia adalah Rp185 dan termasuk sudah guide malam, sijil, tent, itu kemah, tikar, sleeping bag, tapak kemah, dan segala peralatan memasak serta aktiviti jungle trekking yang akan dilakukan. Jadi untuk package B pula, harga dia 175. Dia menyediakan tapak kemah, segala peralatan memasak, aktiviti jungle trekking, dan juga sijil. Jadi untuk package C pula, dia Rp142. Dia menyediakan tapak kemah, aktiviti jungle trekking, dan juga sijil. Bagi package D pula, dia sangat murah, Rp15 saja, 115 termasuk dia punya guide lah. Dan dia menyediakan tapak kemah serta di kawasan itu pun pemandangannya sangat cantik juga. Jadi untuk yang camping ini yang disediakan adalah lampu, tapi bukan elektrik lah, solar saja. Sekiranya kamu nak lakukan BBQ nanti, arang dan bahan-bahan makanan itu di luar package. Jadi hiker sendiri yang bawalah. Jadi untuk aktiviti malam pula, kami sediakan aktiviti yang macam jalan waktu malam, yang bukan tiduran, itu bukan tidur, yang berjalan semasa naik walk. Tapi itu ikut kita bergantung kepada cuaca. Dan juga di aura Montoria nanti semasa camping kita akan melihat hewan yang aktif pada waktu malam. Tapi itu bergantung kepada kamu lah, sama ada kamu mau ataupun tidak. Jadi kemudahan yang disediakan adalah tandas, tempat salinan pakaian, dan juga pondok rehat. Jadi aktiviti keesokan hari semasa selepas terbaik
Semua berapa kilometer? 6 km pulang balik saja. Wih, dekat saja nih. Orang tua mungkin. Dekat saja. Orang tua pergi. Orang tua pun pergi. Orang tua pun boleh pergi juga. Ya. Itu wajib. Ya. Terus bahaya. Dia tidak bahaya juga sebab ada anak anak 4 tahun pun boleh datang, 72 tahun pun boleh datang. Lepas itu, berapa lama sudah nikah? Dia telah mula 2017. Lepas tu baru pusing pergi bawah. Okay, thank you. May dilid. Kelangsungan ya kape ya. Dalam kamu punya rombongan Yang komando lebih yang depan. dalam kamu punya rombongan kan ada 5 orang kan. Setiap orang mesti mau cakap. Ya? Setiap orang mesti mau cakap. Masanya senang. Kalau kamu hafal, kamu lancar, cepat habis. Ya, kalau katakan yang grup pertama kan, kamu ada 5 orang kan. Okey, satu buat apa nama tu, memperkenalkan tempat-tempat. Okay. Kamu tahu lah, kamu tahu lepas kau sudah habiskan, kau panggil dia nombor 2, 5 orang mesti mau habis cakap, kami tanya. Terus tanya. Kalau kami tidak banyak tanya, bermakna okey lah. Kalau kami banyak tanya, bermakna panjang masanya. Okey, jadi rombongan pertama. Lambai. Ya, ini dia. Boleh. Lambai. Ya, ini dia. Untuk ngadau. Mister Kamatan, ah. Masuk YouTube ah. Awal bulan 12 kaki. Oh, ini dia. Mister Kamatan semua? Bahar. Cari Bahar nanti ya. Ada bilang sana. Bah, jalan. Ini dia Presiden. Komando pelancong. Oh. Ini dia bakal untuk ngadau yang Sifo. Lama pemain PSG ya. Nah, Sandra. Oh. Ini dia handsome boy semua nih. Begitu Pak. Welcome to Terintidor. Yes. Ini dia. Welcome to Torrentidon. Welcome to Bali. Ya. Mini Bali. Hello. Boleh. Yang di belakang boleh dengar kah? Oke, sekarang kita sudah sampai ke stasiun pertama yang seperti yang kita tahu tempat ini. Apa yang kamu nampak? Ada bunga apa? Ada bunga Rafflesia kan? Oke. Ya, ini dia. Ini adalah merupakan bunga Rafflesia dan seperti yang kamu tahu, bunga Rafflesia merupakan bunga terbesar salah satu bunga terbesar di dunia. Oke. Dan untuk sampai ke tempat nih, stasiun ini kita mengambil masa 2 jam juga lah. Oke, dan kira hebat sudah. Oke, dan seperti yang kamu tahu, saya rasa semua di sini bukan juga semua orang pernah nampak bunga Rafflesia secara depan-depan kan? Jadi kebanyakan kamu nampak dalam uang kertas kan? Sebab di sini ada bunga Rafflesia. Oke, jadi hari ini kita bersyukur sebab dapat tengok bunga Rafflesia yang sedang berkembang. Oke, untuk pengetahuan kita semua, bunga Rafflesia ini ada fasa-fasa dia. Oke, fasa awal dia berbentuk bola. Kamu tahu juga nggak bentuk bola itu macam mana? Seperti bentuk bola lah. Oke, itu adalah fasa awal dia. Dia tidak berkembang terus. Oke. Dan yang kedua, fasa perkembangan. Oke. Yang lain boleh dengar?
Oke, dengar kenapa segakan? Ada bunga revolusi tenang. Oke, jadi untuk masa perkembangan bunga revolusi ini dia mengambil 9 bulan. Dan selepas dia berkembang itu dia cuma mengambil masa 7 hingga 9 hari aja. Lepas itu dia akan layuh lah macam tuh. Oke, dan bunga revolusi ini juga kamu boleh hidup juga nanti. Dia berbau unik lah sampai dia menarik minat serangga-serangga untuk membuat ataupun untuk mengambil untuk dijadikan sebagai proses pendebungaan. Oke, itu aja daripada saya. Oke, sekian. Oke, seterusnya kan perjalanan kita untuk ke puncak gunung. Jadi sepanjang perjalanan ini kita akan berpeluang untuk menemui hewan-hewan eksotik seperti burung enggang. Burung enggang ini adalah sejenis burung yang ada di Sarawak, tapi di Sabah pun ada juga, dan di tempat pelancongan Nepungguk nih kita boleh menjumpai burung ini. Jadi sepanjang perjalanan ini, masa kita berjalan ke puncak tuh kan, ketika kita selain daripada rodai juga, kita juga boleh menjumpai sejenis tupai yang paling besar yang dinamakan, kalau dalam bahasa dusun dia dinamakan manggas, dan kalau dalam bahasa Melayu dia dinamakan sebagai tupai tompok. Dan ciri-ciri tupai tersebut dia sebesar lebih kurang sebesar lengan macam ni, dan warna bulunya mempunyai warna hitam di bagian atas dan warna putih di bagian bawah dia. Dan dia ada 2 jenis, dan jenis yang pertama nih dia berada di Gua Labi, dan Gua Labi ini dipanggil disebabkan gua itu berbentuk cengkarang labi. Selain itu juga di sana juga tempat kita berteduh time dia hujan lebat lah. Pas itu Gua Labi ini terletak di pertengahan Gunung Nepungguk, itu trail lah. Oke, selanjutnya kita ke stasiun lain. Di sini kita boleh melihat pokok yang berbentuk warna berbentuk ini pokok, jenis pokok dia itu jenis pokok togu. Dia punya kayu sangat keras, kalau ambil boleh buat rumah. Sudah sampai di air terjun Papaladan. Ketinggian air terjun ini lebih kurang 80 kaki hingga 90 kaki. Di bawah dia ada ikan dia banyak untuk dilindungi lah. Setiap pelancong boleh beri dia makan. Kawasan sini ini dia licin, jangan curam. Jangan kita terlalu dekat dengan di kawasan yang curam dan licin lah. Kita kena berhati-hati. Itu saja. Itu ya. Dan 5 dia sudah bagi perkenaan 5 benda. Apa itu 5 benda ada? Air terjun. Air terjun. Ada burung. Ada buah lagi. Pokok Ya, lepas itu dia suruh berhati-hati di sana. Yang air terjun supaya dia bukan saja tentang air terjun ini, dia pergi lagi tentang air terjun yang supaya mereka tidak akan setakat ini kali dia datang sini ikut lawatan, mereka akan balik lagi. Repeat customer sangat penting, supaya kita punya mangkuk senantiasa tempat diisi. Ya, pokok tu, pokok A saja kan. Tapi macam mana pokok B, ada juga apa? Bambu, semua. Jadi bermakna pokok tu memang bagus, specialize dalam pokok, khas dalam pokok. Jadi 100 kamu 200 dapat. Tapi kamu semua specialize, macam saya juga lah. Saya specialize berukra. Saya tidak tahu nama, tapi saya boleh bawa mereka pergi tengok. Mahal juga, tak nak bayar.
pergi jalan-jalan lah. Baik. Iya, kami. Mana sudah kawan kita? Semua macam apa? Grup. Iya. Jangan takut dah. Oh, 4 orang saya orang nih. Mesti mau ada keyakinan. Oke, Pak. Oke, jadi Kak sudah datang kan 3 orang kan? Oke, selamat pagi. Coan. Senang bersabon. Ohayou gozaimasu. Annyeonghaseyo. Sawadika. Sabon. Terima kasih karena memilih Aura Mantaria sebagai destinasi santai kamu pada hari ini. Memilih Aura Mantaria sebagai destinasi santai kamu pada hari ini bermakna kamu telah memilih bersantai sambil beramal. Jadi pada hari ini kita akan masuk ke Aura Mantaria. Jadi pastikan kasut kita ini yang selesa dan juga selepas ini kita sudah isi itu tanda tangan kan. Oke. Jadi perjalanan kita pergi ke Aura Mantaria mengambil masa dalam 6 jam. Dia pulang balik 6 km pulang balik. Untuk pergi kita akan ambil masa 4.5 km, untuk pulang 1.5 km. Jadi semasa di base camp itu nanti kita akan berehat. Di sana kita sudah menghabiskan 4.5 km dan untuk pulang 1.5 km sahaja lagi. Jadi sebelum jalan kita kena berdoa dulu untuk mempersiapkan diri kita untuk masuk ke hutan. Lepas itu kita ambil gambar di sini dan kita boleh jalan sudah. Oke, jadi masa dan tempat ini kami serahkan kepada tim kamu yang datang. Itulah. Jadi selepas doakan. Oke, sudah siap semua kan? Ada Sedikit. Dia ada lubang besar di bawah dia dan ya boleh keluar masuk saja macam tu. And dalam masa 5 menit ke depan seterusnya kita akan sampai ke Gua Mulut. Dan kita boleh melihat gua itu seperti macam rangka T-Rex tapi bahagian kepalanya kita boleh lihat dia ada rahang, mulut, dan mata dia. Seterusnya 10 menit hadapan lagi kita akan nampak mineral water yang dihasilkan dari batu-batu yang telah dikaji, dan mineral itu boleh diminum. kita sampai di gua. Ini gua yang dinamakan gua Wongking. Wongking ini dia sejenis kelawar, tapi dia sejenis yang kelawar yang kecil-kecil lah. Di gua ini dia ada sedikit gelap, jadi kita kena perlu bawa torchlight untuk keselamatan kita di bawah. Gua ini dia selepas ini kita menuju ke gua. Sekarang kita akan pergi ke pengempaan pertama. Sekarang kita sudah sampai di pengempaan pertama. Jadi di sini kita boleh lihat pemandangan dari pengempaan pertama ini. Di sini juga kita boleh lihat berdepan dengan Bukit Garas, Kampung Tani kita bersandar di dan jadi para naik ke penghadang supaya lebih berhati-hati dan tidak keselamatan masing-masing. Sakit kaki kita boleh berehat. Jadi mungkin kita akan ambil masa berehat di sini sebab untuk pulang kita semasa kita sudah sampai di base camp ini kita sudah menghabiskan masa 4.5 km trail dia. Jadi tinggal 1.5 km lagi untuk pulang. Jadi destinasi terakhir kita adalah Lubuk Hijau. Jadi di Lubuk Hijau ini kita mempunyai tempat di mana kita boleh mencabar diri untuk terjun di tempat yang tinggi, dan sungai itu sebenarnya dia sangat dalam.
dia sangat dalam. Jadi kita boleh buat aksi yang mencabar diri sendiri untuk terjun di tempat yang tinggi, tapi pastikan kita mempunyai jaket keselamatan, pastikan kita tidak panik selepas kita terjun, buka semua barang kemas. Dan juga hari ini, jadi saya harap kamu akan datang balik. Selalunya kita akan dapat sijil. Ini sijil untuk kamu, ini sijil untuk kamu. Mana sudah si Tuan Walter ada sijil. Jadi daripada kami, sebenarnya kami mau bagi tahu. Sebenarnya dia sangat ringkas. Cenderamata ini sangat ringkas, tapi dia membawa makna yang sangat hebat buat kampung kami. Ini adalah leputung. Leputung adalah sejenis tumbuhan yang boleh tumbuh di mana-mana saja. Dia adalah tumbuhan yang sangat kuat. Dia tidak takut kepada cahaya matahari. Dia tidak akan dia seperti tumbuhan yang sangat kuat yang tidak dipengaruhi oleh apapun cuaca. Jadi dia sangat kuat. Jadi ini adalah biji dalai. Biji dalai adalah herba bagi orang dusun. Bila kamu pakai, dia boleh menghalang kamu daripada selesma. Salah satunya itulah. Jadi bila dia dikombinasi seperti ini, dia lagi sangat kuat lah. Jadi ini adalah semangat kami. Kami salurkan semangat kami di sini sebagaimana habis trail. Ini. Foto. Foto. Hai. Berjaya, memang sudah berjaya Tori. Berjaya. Tapi selalunya lokal non lokal kami akan bagi. Sebenarnya begini. Oke. Mau bagi betul-betul kan? Jadi semoga kita jumpa lagi. Bagus-bagus kamu jalanan. Alright. Juga di jalanan ini tidak boleh bawa laju, tidak boleh bawa terlalu slow juga lah. Jadi kita lancarkannya dengan secara Oi, may pemain na pag yan. Ano? Kado briefing. Selamat pagi, selamat datang ke pelancongan Trentidon. Oke, hari ini kami Trentidon. Di sini adalah pondok pendaftaran. Oke, hari ini kita menyampaikan memberitahu tentang pendaftaran di sinilah. Oke. Package pendaftaran. Oke. Kami ada menyediakan 50 pondok dan 2 homestay. Jadi iuran kemasukan di sini untuk dewasa adalah RM3, kanak-kanak bawah 7 tahun sampai 12 tahun ada RM1 dan warga emas adalah percuma. Bagi bukan warga negara dewasa adalah RM5 dan anak-anak dan warga emas juga adalah percuma. Kami juga menyediakan package hiking, yaitu package mendaki Bukit Garas dan package ini kita akan menawan Bukit Garas. Tapi sebelum itu pastikan kesesuaian kasut kamu sesuai. Dan kita akan bertolak pada pukul 8.07 pagi. Sekarang kita sudah sampai di kebun orang dan seperti yang kamu lihat terdapat banyak. Nanti di sana di pondok ada 4 pondok di kawasan ini. Setiap pondok ada tempat barbecue. Lepas itu ada satu batu yang spesial dipanggil batu love sebab berbentuk love. Jalan-jalan masuk kampung, setiap kelompok-kelompok di kampung Iko Peloncongan Kampung Trentidon ini terdapat 7 kelompok. 7 kelompok ini kami ambil dari Alkitab lah. Yang pertama kelompok Episus. Kelompok Episus ini dia ada bahagian macam mengenyam, contoh membuat rambut, siud. Kepada pelancong kan, jangan baca daripada di kertas. Kalau takut salah silap kan, bimbang di kampung sana kamu ada papan tanda kan, ada papan tanda harga sumbangan, berdiri di sana.
beli tunjuk di di papan tanda itu kan, supaya kamu pun lancar, kamu pun tidak panik, tidak takut. Masalah kamu ini panik karena kamu tidak ingat, ya kamu tidak ingat apa yang kamu mau cakap, tapi kamu mau cakap. Pelancong. Sini. Sebelum saya perkenalkan kewatuan, saya kenal dulu saya punya guide lah. Kamu menghadap sini, menghadap pelancong. Yang pertama saya sebut. Nama saya Franklin. Nama saya Arnold. Nama saya Bino. Dan nama saya Fred. Jadi, Anda juga kan sebagai guide? Jangan lupa. Oke. Jadi, sebelum kita memulakan hiking atau perjalanan kita nanti, jadi saya kasih kenal dulu kewatuan. Kewatuan ini dikenali sebagai tempatnya banyak batu. Lepas itu dia besar, kaya dengan air terjun lah daripada mana-mana pelancongan di kampung Saipan. Kewatuan lah paling banyak air terjun, dan ada satu air terjun dia paling tinggi, dia lebih 100 kaki lah. Nah, itu yang paling last. Jadi sebelum guide saya sarankan, jadi saya mesti kamu padulah bersiap sarapan ataupun mendaftar kalau belum mendaftar. Lepas itu pendaftaran kita ini dekat dengan Padang, dekat dengan Dewan, dekat dengan gereja dan sekolah. Jadi kalau camping tuh petang, ada yang sebelah petang, ada yang sebelah pagi lah. Jadi untung lah banyak kenal-kenal. Kalau kota sebelah petang dia kenal-kenal dengan budak-budak. Dalam bahasa dusun Indohuan, tempat kebun getak itu dimana tempat orang-orang kampung menoreh getak, dan kebun getak ini akan ditore oleh pemiliknya, ialah ompunya namanya Puan Mary, dan kita sekarang melalui ataupun melintasi di kawasan kebun sawah padi rumah Batan tadi. Sekarang kita berada di sawah padi yang Oke, Pak. Pelan. Sawah padi yang berada di kiri dan kanan kita. Oke, selepas itu kita akan melintasi di perantaraan itu. Oke, selepas kita melintasi sawah padi tadi, sekarang kita berada di kebun durian orang kampung. Di sini durian yang ada pelbagainya. Oke. Dan sekarang kita akan melintasi farmstay Abang Telindang. Di sana kita melihat banyak bunga dan juga tempat mandi yang indah. Oke. Selepas itu kita juga sekarang akan melintasi jembatan gantung yang panjangnya 25 meter. Oke. Sekarang saya serahkan kepada yang seterusnya. Oke. Sekarang kita boleh lihat first waterfall yang dinamakan Wasai Kewatuan. Airnya berasal sungai dia berasal dari Sungai Dinuman, nama dia. Lepas kamu siap-siap sini ngambil gambar macam tuh, kita akan naik nih satu lagi bukit lebih kurang dalam 100 meter untuk sampai ke base camp. Di base camp kita boleh santai-santai, masak Maggi gitu, minum kopi. Di sana juga terdapat 3 pondok untuk kamu, tempat kamu duduk-duduk santai. Nah, kita boleh nampak juga air terjun dari Palu, nama dia Wasai Bundu Dahau. Dia punya air terjun dari Palu, bukan dari sungai. Terus di sana juga boleh mandi-mandi juga. Lepas itu tempat mandi itu ada air terjun juga, nama dia Wasai Dendah Hawon. Ya, pas itu kamu boleh juga naik sana atas. Kamu boleh tengok juga air terjun Tasung-Tasung, nama dia. Oke. Sapan. Lepas kamu siap sana,
boleh bergerak ke destinasi seterusnya. Tapi saya serahkan kepada gate kami yang seterusnya. Oke. Sekarang kita sudah sampai di tempat hiking untuk menuju ke air terjun yang terakhir. Oke. Dan sepanjang perjalanan kita akan melintasi air terjun yang di bawah ini jika kita dapat lihat. Nah, dan diwar-warkan jika kita beruntung kita akan dapat melihat burung enggang, tupai hitam dan juga monyet. Dan karena apa? Karena mereka selalu limpas di sini. Oke. Dan sekarang kita sudah sampai di air terjun yang paling tertinggi di Kampung Sayap. Nah, tinggi kan? Diwar-warkan tingginya mencapai 100 kaki ya. Dan juga diwawarkan tempat ini mempunyai banyak pacat sebab tempat ini di kawasan yang hutannya tebal. Jadi pacat habitat pacat di sini ya. Jadi sebelum saya serahkan kepada guide yang seterusnya, kata-kata mutiara di sini, just enjoy the nature. Oke. Dan saya serahkan kepada guide yang seterusnya. Oke, macam mana kamu dengar? Okey kan hujan? Okey kan? Okey, biar saya komen lah. Kemarin, tapi ini hari macam apa? Kami sebagai pelancong, kami tak tahu apa-apa. Jadi kebaikan kamu terus cakap apa yang ada di tempat kamu, tanpa ragu-ragu, tanpa mau tanpa apa yang dari luar. Tempatan saja kamu kasih sebutkan, tapi memang hebat betul. Wah, kalau bagi saya memang ada lesen lah. Okey. Okey. Lambai. Ini dia. Pelancong dari Nigeria. Yes. Ayam. Yeah. Welcome to Torrentido. Yes. Subscribe, jangan lupa subscribe. Ini dia orang kuat Torrentido. Halo. Oh, rumah yang dekat saja. Sampai 10 tutup ekori, baca, masuk otak. Dan yang pentingnya jangan cuba mau hafal, cuba mau ingat semua. Kalau lah tiba-tiba, pasal kita ni human nature, kalau ini manusia memang begitu. Nah, saya bawa kamu pergi date match. Kamu tahu apa date match kah? Dia tahu kan? Date match itu laluan maut. Ya, laluan maut yang berlaku antara bulan 1 hingga bulan 7. Bulan 7 1945. Waktu Jepun ketahui bahawa dia akan kalah dalam peperangan dunia kedua selepas 2 abad. Okey. Kamu semua ini sudah sampai ke tempat kawasan pertama hari. Pakejnya 10 hari. Ya, pakejnya 10 hari dan saya sangat berterima kasih kamu kerana kamu ingin datang ke pakej yang saya bagi sama kamu ini untuk pengalaman ni apa yang berlaku pada tahun 1945, iaitu bulan 1 ya, bulan 1 yang saya kata bulan 1 hingga ke bulan 7 seramai 3 rombongan tawanan perang. Okay, biar saya terangkan apa itu death march, apa itu kejadian death march dan kenapa ia berlaku. Okey, pada 1941 tentera Jepun telah membawa tawanan perang dari Singapura. Ya, Singapura seramai 1,700 Australia. Ya, tawanan perang Australia dari Singapura. Apa tujuan mereka bawa mereka ke sana kan? Kerana mereka mau tawanan perang ini buat lantasan kapal terbang untuk mereka. Jepun sampai mana mesti ada lantasan kapal terbang untuk mereka untuk mereka larikan diri. Tapi setiap kali mereka buat lantasan kapal terbang oleh tawanan perang, tetap mereka tentang bom, kasih hancur, kasih musnah ya. Jadi
Pada hari ini kamu di tapak yang kami akan bawa kamu berjalan kaki melalui laluan maut ini. Sebenarnya ia ada 10 hari. Yang 10 hari kalau dilaksanakan ke Ranau 10 hari. Yang kuat dia buat 10 hari, yang tidak kuat dia buat dekat 1 bulan. Ya, 1 bulan. Okey, dan saya rasa kamu ni semua kuat. Tapi saya tidak akan bawa kamu dari sanakan ke Ranau. Saya akan start bawa kamu dari Telupit. Kenapa? Kamu ini semua dari England. Kamu bayar mahal, sangat mahal sampai ke sini, ya, sangat mahal ke sini. Kami tidak mau sayang duit kamu. Kami tidak mau terlalu mau untungkan duit kamu. Jadi kami bagi kamu start pengalaman jalanan maut ini dari Telupit, ya, Telupit. Dari sanakan ke Telupit ni semua sawit, kelapa sawit. Tentu kamu benci kelapa sawit. Kamu tidak suka kelapa sawit, saya tahu. Kepala kami dalam pelancongan kami tahu kami tidak mau kelapa sawit kerana sangat memusnahkan alaman. Jadi anak Panglima Kulang iaitu Datuk Haji Kangkawan yang banyak menolong saya pada tahun 2005 waktu saya cari laluan itu. Okey, macam mana saya cari laluan itu? Apabila kami dibagi cabaran untuk buat cari laluan ini, saya tak tahu, apa pun tak tahu. Apa tu Dekmas pun tak tahu. Apa tu laluan tu maut pun tak tahu. Apa tu? Tapi saya terima. Macam kamu juga. Kamu tak tahu apa tu tugasan pemandu pelancong, tapi kamu terima. Ingat, kalau kamu terima cabaran itu, kamu tetap akan jadi yang terbaik. Dari kosong hingga yang terbaik. Ya. Jadi saya terima cabaran untuk cari jalanan ini. Macam mana? Okey, Disember 2004 saya balik ke rumah waktu Christmas. Masa ini kerja saya. Dia kata pada tahun 1959 mereka pelana pergi cari. Bapak saya Teresa itu kalau dulu doktor, tapi dipanggil Teresa. Sekarang panggil doktor, ya. Tapi dia tu tidak kelulusan. Pengalaman dia hebat. Jadi dia kata kalau kamu ingin betul-betul mau cari laluan maut ini, pergi jumpa kawan saya namanya Kangkawan di Beruran. Jadi saya terima cabaran. Ini pun cabaran juga kerana saya ingin menyempurnakan. Sebelum itu di Bakinatan kami jumpa orang tua perempuan. Dia tanya, apa kamu buat di sini? Kami kasih tahulah, ini cucu tawanan perang. Jadi dia kata, saya bagi makanan tawanan perang dulu. Dia kasih bayangkan lah. Pasal dia anak ketua kampung, Panglima akui. Jadi mereka tidak kena kacau Jepun. Jadi Jepun bertapak di Bakinatan. Mereka buat kemah, tapi mereka tidak kacau tempatan. Jadi ini Domima, yang ni budak kecil ni, umur dia 9 waktu Perang Dunia Kedua. Jadi tiap hari dia hantar makanan kulit ubi kayu untuk makanan babi di sebelah rumah dia sana. Apabila sebelum dia sampai sana, ubi kayu, nasi ataupun makanan lah untuk babi itu. Sebelum dia sampai kandang babi itu kan, dia nampak orang putih minta makanan. Dia cakap apa-apa tapi minta makanan. Jadi dia bagi makanan untuk tawanan perang tu. Halo, hai, saya Sandra atau Raini Idiam yang mengikuti kursus selama 2 hari. Kami betul-betul berterima kasih atas kursus yang telah diberikan ini, kursus Asas Guide. Penceramah dia terdiri daripada orang-orang yang hebat. Jadi saya ingin berterima kasih kepada yang telah terlibat secara langsung dan tidak langsung di dalam kursus hari ini. Selama 2 hari, ilmu yang kami dapat sebenarnya sangat membantu kami, memberi keyakinan yang sangat hebat untuk kami. Jadi kami berharap agar kursus seperti ini diteruskan dan supaya semua yang lain pun boleh dapat juga ilmu seperti ini. Terima kasih, Ponsiko. Oke, nama saya Neki dari Kampung Sayap dan salah seorang
peserta yang join kursus asas pelancong ini. Oke, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penganjur dan juga kepada semua penceramah karena telah mengadakan seminar asas pelancong yang sangat berguna ini, terutamanya untuk kepada kami, bukan kami saja, kepada semua yang berminat untuk menjadi seorang guide. Dan sepanjang kursus yang berlangsung selama 2 hari ini, kami mendapat terlalu banyak pengalaman. Apalagi kami telah diberikan ataupun diceramai oleh seorang guide yang sangat berpengalaman dan merupakan salah seorang guide nomor 1 di Malaysia. Oke, dan saya harap pada masa-masa akan datang seminar kursus ini akan diteruskan di semua tempat di seluruh Sabah dan juga pada terutamanya yang di luar bandar lah, supaya lebih banyak peserta yang ingin menjadi seorang ataupun lebih banyak peserta orang-orang yang tahu tentang kursus asas pasal pelancongan ini. Oke, sekian saja dari saya, itu aja. Thank you. Oke. Selamat pagi, nama saya Pringi Wilmin daripada Kampung Sayap dan salah seorang daripada guide orang Monteria. Feedback saya untuk kursus ini adalah kursus ini dapat meningkatkan quality dan juga pengalaman bagi seorang guide. Dan juga saya ingin berterima kasih kepada Encik Tam karena sudi untuk mengajar kami tentang pengalaman-pengalamannya dan juga berkongsi serba sedikit pengetahuannya kepada kami. Itu saja dari saya. Subscribe. Oke. Selamat petang, nama saya Julina Lumpihon. Salah satu telah mengikuti kursus guide pemandu pelancong. Sangat berterima kasih kepada penceramah kita dan saya serahkan kepada anak-anak muda atau belia untuk mengikuti kursus ini karena kursus ini sangat baik bagi yang belia-belia yang berminat untuk mengikuti kursus ini. Sekian dan terima kasih. Oke, selamat pagi. Saya adalah salah satu peserta kursus ini. Saya berasal dari Kampung Sayap dan salah satu guide di orang Monteria, dan saya amat berterima kasih dan bersyukur karena kursus ini diadakan, dan saya berharap kursus ini akan diteruskan supaya community kampung dan luar bandar akan mendapat peluang pekerjaan untuk membantu juga rencana ekonomi negara dan juga membantu orang-orang kampung di luar bandar yang tidak mempunyai pekerjaan. Itu saja dari saya lah. Tam, saya amat berterima kasih kepada Presiden Kata Kedamaian Tourism Association dan Deputy CEO Sabah Tourism Board Jurian untuk menjemput saya buat ceramah, perkongsian pengalaman, pengetahuan sebagai pemandu pelancong yang saya sedia ada selama kumpul dekat 33 tahun. Saya rasa kursus yang sedemikian halus senantiasa dilakukan ataupun dianjur oleh Persatuan Pelancongan Daerah ataupun di mana-mana saja bagi beruang belia-belia di daerah-daerah ataupun di kampung-kampung supaya mereka minat dalam bidang memandu pelancong, di mana ia amat berpotensi dan kerjaya ini akan melanjutkan daripada kosong ke peringkat yang tertinggi seperti apa yang saya telah alami selama ini, iaitu dari kosong, memang dari kosong dan sampai ke peringkat ketiga. Saya berharap juga yang berkuasa, biar daripada kementerian ataupun dari mana pihak-pihak, tolonglah mereka komuniti yang berada di daerah-daerah terutama di luar bandar, supaya mereka tak perlu berhijrah ke kota-kota besar seperti Kuala Lumpur, di mana kehidupan mereka itu amat sengsara kalau diteliti. Padahal di kampung mereka itu banyak sumber-sumber yang mereka boleh
jadikan sebagai tarikan pelancongan. Kalaulah mereka dibagi peluang sebagai pemandu pelancong dan mereka akan jadikannya daerah mereka ataupun kampung-kampung mereka sebagai satu destinasi pelancongan yang terunggur melalui ajaran ataupun kongsian yang dibagi oleh kami yang dalam bidang ini. Saya berharap lagi ramai belia-belia muda-mudi di kampung-kampung di luar bandar akan minat dalam kursus yang sedemikian, dan saya harap juga yang berkuasa akan ancur lagi ramai, lagi banyak kursus yang sedemikian. Dan saya sebagai pemandu pelancong yang berpengalaman, saya rela berkongsi dan menyumbang diri untuk membina mereka, membina belia ini setakat mana yang mereka mampu, dan semoga mereka maju jaya dalam bidang ini, bidang pelancongan ini. Terima kasih. Selamat petang, saya Walter Kandayan, Presiden Persatuan Pelancongan Kadamaian. Saya dapati kursus ini sangat baik kepada para belia, terutama kebetulan peserta yang kita pilih terdiri pada belia-belia, dan mereka ini pun sebenarnya sedang mula menjadi guide di peringkat pelancongan di Kadamaian. Dan saya dapati tahap keyakinan mereka sebagai pemandu pelancong semakin bertambah selepas mendapat kursus selama 2 hari ini. Dan oleh karena itu saya berharap agar kursus yang serupa akan diteruskan pada masa akan datang, diberi peluang lagi kepada peserta lain yang belum mendapat kursus ini, karena di Kadamaian ini ataupun Kota Blud ini termasuk dalam geopark yang telah diisytiharkan oleh kerajaan pada baru-baru ini. Tidak lupa juga mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada saudara Tam dan STB, Tuan JJ atas, dan Kementerian Belia, Kementerian Belia dan Sukan Negeri atas inisiatif mengadakan kursus pada hari ini.